ada satu squad atas kepala. Alamak, matilah kita. Alamak, alamak, ada, ada. Abi ni. Dia ambil dia punya barang sudah. Korang mati please. Semua saya tahu. Okay, I hear footstep. Macam human ni. Dia tu orang lain lah, Vivy? I hear more. On my left. Buat lagi. Kita punya rank masih rendah kok. Okay. I hear pusat sini. Okay, 35. Mana dah? Tak pokok, bukan pokok. Ada lah, masuk. Lu saya human je, Vivy? Human pun. Yang pun human. Oh, mami kau di knock out. 275 I think. Belakang kayu, patu kot. Kena hold F kan? Kau kena klik F sendiri. F je. So, ni kan mabar. Yang sejak dia bom. Hai cikgu disiplin. Siapa cikgu disiplin saya kali ini? Ada orang ah? Ada enemy, ada enemy. That's human by the way. Kacau lah. Dan try guna shotgun. Shotgun is good. So, shotgun is good. Dan saya dapat lawan bos. Tier tak apa? Entah, tidak ingat saya. Macam mana mau tengok tier? Ha. Orang Sabah ke bosku? Yes, Nazri. Bos oh, tu mesti tak. Aduh. Holy. Teruknya berterabur. Nasib baik bot kalau orang sudah mati, guys. Selamat cikgu. Selamat datang. Selamat sejahtera cikgu. Malangnya pelajar-pelajar yang telah ponteng sekolah ni, mereka telah buka jadi. Korang jangan ponteng sekolah ya, tak baik. Ni oh, register damage lah, kau tengok dari jauh. Macam register je. Eh, dia tunjuk kalau merah tu. Ah, tu darah dia tu. Tapi dia tak tunjuk kalau nama dia. Kita tengoklah mati ke tidak. Headshot. Kena pergi dekat, apa kata? Just I'm going closer. I know you were trouble when you walked in. Zombie in dandan misi. Faktor umur, button like tak nampak. Normal lah tu. Tapi at least kita punya stream ni tidak orang yang umur 40 tahun dan ke atas macam Cortex guys. Kesian bot. Tidak sebab ada. Nanti orang fikir saya bunyi. It's coming to me. Alamak, dia akan membuang batunya. Syah. Ya, kira. Apa
apa yang you are dah. Gilisut. Memang damage dia register jugalah. Sehari ini kita akan mengambil AWM untuk menembak enemy ya. Register guys, register. Ada orang dekat atas ni. Dekat ni. Dia terjun pergi air. Ya, yeah, sini. Mati kah? I might die to the zone. Dah mati dah. I might die to the zone, Vivy. Janganlah mati dekat zone. We need you. Enemy dah dekat. I'm so sorry, kita. Vivy. No! Berenang ke sini! I don't know. Sekejap, ada enemy dekat 205 kot. Tengok dulu. Oh, dia dekat ni. Atas jambatan. Mati. Okay, that's a human. Yep. Just be careful. Sebab circle dah kecil dah. Tinggal dua orang lagi enemy. Saya pakai gatling kan. Mana lagi satu? Last guy. Yang baru. Pasti dia tengah ni. I see him dekat west. Terima pertemanan kak. Pertemanan maksudnya gimana tu? Don't stand on one place dia. Don't worry my dear. We get the chicken on zombie mod. We killed 190 zombie. I killed one liquor. One tyrant. Ya, buka lah pintu. Buka pintu weh. Ya, buka. Alah. What you died ke? Mana? I don't have guns. Lambat betul dapat gun. Benci betul. Belum tap nah. Ada orang kah? Yes. Salah. Dekat saya. Ah, oh, shit. Ah. Ground floor. Ah, dia bunuh saya. Oh shit, wait, sorry. Di mana? Dekat my building. Okay, ask someone. Ala. He's using the stealth key. Sekejap, enemy. Ih, matilah kau! Geram lah. Zombie! Malam ni stream tak dap? Tak stream malam ni. Malam ni ada dinner. Dinner. Mana ya penembak ni? Ada orang lain. Jom. Ini. Ha, okey. Mati. Cep, we need to dah lah ngam tengah malam. Kena clear. Terpandai lah lari. Ramai. Sekejap, you try keep jalan terus sampai ni. Okay, ada enemy sini tempat saya. Alah! Kapitan Brunei! Shit.
Mati lagi lah saya. Mana? Dah mati dah. Nah. Mati kau geng Matsabu. Mana? Tuh. Oh, dia tak ada gun. Tepi dah, woi. Oish. Ada lagi, ada dua orang, dua orang. Satu ada gun. Hey, tu bot bungkok lah. Hati mau apa? Eh, tu. Wait. Instant. Dah mati kah? Instant. Okay, nice. Vocalist the Kendrews. Zombies. Yes. Seems like that, building is the only place for us to camp. Well, we only need to find enemy now. Really? Okay, really? I see there one. There is a small wave eh? Mana? 170 tengah terjun bawah. Adoi. Roger. 170. Nah. Yes. Oh bot. Nah. Bot pun bot. Nye. Berapa kali tembak tidak kena? Tak nampak. Which batu putih ada dua batu putih ke? Let me try to mark. Enemies ahead. Tu. Kurang mark. Okay, I see that. Kena sekali. Belakang batu. Satu dah kena. Semua down. Are down. Excellent work. Mati. Seorang je Kavi. Tadi tidak ada bunyi tembakan lain lagi. Probably around. Someone smoke the area. Oh. I'm going closer. Did that spawn? That spawn lagi. Maybe. There's a bot. Doesn't spawn to you, right? Batu dia randomly spawn dekat luar sana. That's a human. Kena sekali. Tembak please. 280 tepi pokok. It's human. I don't see. What? Done. Yay! Chicken. Winnie, chicken dinner. This is the best. Yeah. Alright, lagi semenek je. 3 jam. Oh, 3 jam. Dah 3 jam dah. Alright, thanks. Alright, thanks. Terong, Hakim, Abdul Hakim for joining. Thank you, Terong. Kami tak pernah. Okay. Anyways, thank you so much for the chickens. Thank you so much guys for watching. It's already few more seconds until 3 hours on my side actually. So I hope you guys enjoyed the game and do add me if you guys want. But I need to Apa? It's not 3 hours yet. Belum lagi. Itulah. Saya punya pun masih belum. Few seconds.